keyakinan di kalangan orang Melayu. Kita dalam DAP sebetulnya tidak mahu kelahi dengan orang Melayu. Kita mahu ramai lagi orang Melayu masuk DAP. Kita bukan musuh Melayu, kita bukan musuh raja-raja Melayu dan kita bukan musuh perlembagaan. Musuh Islam pun kita boleh, musuh Islam pun kita boleh bicara. Tidak ada orang, tidak ada rakan dalam DAP yang Tuan Speaker, tidak ada rakan dalam DAP suruh saya berhenti jadi Islam. Saya baru tadi baca ayat Quran tadi, membuktikan saya Islam lagi. Ya Muhammad. Ya Muhammad. Maiden speech. Maiden speech. Saya nak teruskan. Saya tak bagi. Ha? Saya nak teruskan satu perkara. Sila. Teriakan Melayu. Sebagai orang Melayu. Selama kita bersidang, teriakan Melayu itu boleh, dan ya, Melayu ini lantang kita dengar. Kadang-kadang dalam nada yang bellicose dan mengajak kita bergaduh. Yang berteriak Melayu itu dan Melayu ini lupa bahawa lebih ramai orang Melayu menolak mereka. Dari jumlah 11.23 juta yang keluar mengundi, jumlah Melayu ialah 65% atau 7.3 juta. UMNO dan Barisan Nasional mendapat 3.4 juta undi Melayu. Ini berarti 3.9 juta orang Melayu telah menolak Barisan Nasional berbanding dengan 3.4 juta. UMNO sendiri secara keseluruhan hanya mendapat 3.2 juta undi, yang sama dengan jumlah ahli UMNO. Boleh. Mereka yang menjerit Melayu itu dan Melayu ini menjerit atas otoriti apa? Majoriti Melayu tidak bersama kamu. Kita nak tanya, apa parti Melayu yang terbesar lakukan selama mereka memerintah sejak tahun 1955 hingga hari ini? Yang perintah kerajaan persekutuan ialah Perikatan dan Barisan Nasional yang dikepalai oleh UMNO. Pendapatan purata orang kampung yang majoriti Melayu sekitar RM3,000 sebulan. Kebetulan itulah dianya tahap kelayakan menerima bantuan rakyat satu Malaysia. Pendapatan purata orang Melayu, saya nak sebut, biar orang UMNO dengar. Pendapatan purata orang Melayu 70% daripada pendapatan purata orang Cina dan 85% pendapatan purata orang India. Ini bermakna yang paling miskin ialah orang Melayu. Setelah berbilion dibelanjakan dan setelah puluhan dasar dijalankan dan Melayu berpendapatan kurang, 7.2 juta orang Melayu berpendapatan kurang daripada RM1,700 sebulan. 8.7 juta hanya dengan pendapatan RM1,500 sebulan. Perkali Gini koefisien Melayu sekitar 0.421 di kalangan Melayu menunjukkan perbezaan pendapatan antara kaya orang Melayu miskin dan orang kaya Melayu. Ianya masih meluas walaupun ada kebaikan daripada pembaikan daripada tahun 2009. Sebab perkali Gini koefisien untuk Malaysia ialah 0.431. Dan incidence of poverty di kalangan orang Melayu jauh dan jatuh, yakni orang Melayu yang jatuh di bawah garis kemiskinan ialah 2.2%. Yang menerpa kita kepada kita memohon bantuan kebajikan ialah orang Melayu. Yang menerjah kita apabila ada malapetaka dan bencana alam, nak bela atap, nak bela dinding, nak bela rumah, ialah orang Melayu. Yang memohon bantuan kewangan untuk menghantar anak-anak dalam kaum keluarga untuk mendapatkan treatment specialist ialah orang Melayu. Jika mak dan bapa bermula sebagai penerima bantuan daripada JKN, Jabatan Kebajikan Masyarakat, anak pun mewarisi status tersebut. Bermakna mereka tidak keluar daripada kepompong kemiskinan setelah 50 lebih tahun diperintah oleh UMNO. Yang merau tidak dapat hak milik tanah yang diusahakan 30-40 tahun ialah orang Melayu. Jadi Melayu yang macam mana, BN tolong? Ketua eksekutif yang mempunyai pendapatan 1.2 million sebulan, 400 atau 500 ribu sebulan, yang dah ada jadi menteri pun ada. Tahun lepas mendapat bonus dan emolument 6 hingga 7 million setahun. Ini orang yang Melayu yang UMNO tolong. Felda pun sekarang harga dia meraung oleh orang Felda. Jadi jeritan Melayu itu dan ini yang berkumandang dalam dewan ini hanya hipokrasi. Hendak menunjuk si penjerit menjuarai kepentingan Melayu
bagaimana teriakan yang kuat menyelesaikan masalah kemiskinan dan keterbelakangan orang Melayu. Jeritan ganti kepada integriti, kepada tata selia yang baik, kepada kerajaan yang bersih dan cekap, pematuhan kepada pemerintahan ikut undang-undang dan accountability. Jeritan dan petikan bukan ganti kepada dasar yang jujur dan ikhlas. Tuan Speaker, saya nak sebut lagi satu. Sebab ramai orang sebut ni. Sebab saya berpikir kita pun naik nak untah nauseating. Kemakmuran negara. Negara kita ni lagi masih okey bukan disebabkan oleh pengurusan dan pentadbiran politik luar biasa kualitinya. Bagilah peluang lengur. Cerdik dan bijak bijaksana mana sangatlah. Kalau nak suruh pemimpin Barisan Nasional. Saya, tapi walau macam mana pun tak dapatlah saya nak menolong. Lagi, kalau ada setengah pihak menampak mimpi basah bila memuji dan memuja kepimpinan bagi lengur PM Najib. Okey. Lengok. I can help if somebody get wet dream. Teruk. Describing the leadership. Bagilah, Prime Minister. Tuan Speaker. Negara kita selamat. Tuan Speaker. Tak bagilah dulu. Negara kita selamat. Kalau bukan negara kita selamat. Kalau bukan negara. Saya kapal dulu. Kalau bukan lagi. Lenggong duduk. Tuan Speaker, Puan Nekata. Bertenang dalam rumah. Boleh. Secara konvensinya, apabila seorang ahli mohon baru maiden speech, bagilah jawapan kelima. Itu secara konvensinya yang bermakna. Sudah saya sebut tadi. Jangan ganggu. Ahli mohon selamat. Tarik nafas dulu, lenggung, tarik.